Hai, nama saya Greg Helmi. Saya membuka online seller selama 10 tahun. So, apa yang saya nak sharekan, boleh join masterclass WhatsApp e-commerce. So, di sini kita akan sharekan macam mana nak create order management system. Anda boleh terima order, anda boleh terima bayaran dan the best part, anda boleh through create delivery order. So, nak sertai, hanya 10 daftar kelas ini.